Rahsia 13 guni yang mengandungi objek seperti ketulan batu bata dan disorokkan di kawasan semak tepi pantai membongkar kegiatan pengedaran dadah apabila 477 ketulan ganja seberat 470.1 kilogram dianggarkan bernilai RM1.6 juta ditemui dalam serbuan di Teluk Bahang, Pulau Pinang pagi Sabtu lalu. Serbuan jam 6 pagi itu membabitkan sepasukan anggota dari Balai Polis Teluk Bahang yang menerima maklumat dan aduan mengenai kegiatan pengedaran dadah di kawasan berkenaan sebelum melakukan intipan dan pemeriksaan. Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk A. Tai Vigan berkata semasa serbuan dilakukan, terdapat tiga lelaki sedang menutup bungkusan dadah di dalam guni berkenaan yang cuba disorokkan daripada pandangan orang ramai. Suspek cuba mengamburi pihak berkuasa, kononnya setiap guni itu mengandungi pasir untuk kerja di tapak pembinaan berhampiran pantai berkenaan. Dua daripada mereka meloloskan diri manakala seorang berjaya ditahan. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan jika sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati mandatory. Dan nampak sebuah lori di kawasan pembinaan tepi pantai sedang membuat pemunggahan barang-barang naik dan juga cuba menutup barang-barang yang ada dalam lori. Dan apabila pasukan khas yang membuat pemeriksaan itu mendapati ada barang-barang yang disyaki yang tidak betul, jadi mereka terus buat pemeriksaan rapi dan menjumpai bahan yang ada di hadapan kita, iaitu ganja yang mempat